Dua remaja lelaki yang membuli lelaki orang kurang upaya OKU masalah pembelajaran yang kemudian viral di laman sosial baru-baru ini dihadapkan ke Mahkamah Magistrate atas dua pertuduhan mencederakan dan mencuri pada Ahad. Kedua-dua mereka yang berusia 18 tahun itu bagaimanapun didakwa dalam mahkamah tertutup kerana masih di bawah umur. Bagi pertuduhan pertama, kedua-dua tertuduh didakwa bersama-sama menyebabkan kecederaan ke atas Muhammad Nur Akmal Muhammad 20 tahun di Taman Permainan Kanak-kanak pada jam 4 petang 9 Mac lalu. Bagi kesalahan itu, mereka didakwa mengikut Seksyen 323 Kanun Kesesaan kerana mencederakan dan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Sama yang membawa hukuman penjara sehingga setahun atau denda hingga RM2,000 atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Bagi pertuduhan kedua, mereka didakwa mencuri beg sandang milik mangsa mengandungi telefon bimbit serta wang tunai di lokasi sama. Mereka didakwa mengikut Seksyen 379 Kanun Kesesaan kerana mencuri. Magistrate menetapkan 25 April sebagai tarikh sebutan semula kes dan menetapkan jaminan sebanyak RM3,000 seorang.